Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, jawab sikit. Dengar tak? Okey, terima kasih. Dengar apa? Alright. Okey, hari ni kita akan sambung untuk tajuk pilih atu dan gabungan. Okey, tajuk tentang 4, matrik tambahan. Tajuk tentang 4, bab tentang 4, pilih atu dan gabungan. Okey, tingkatan 5. Okey, tingkatan 5 matrik tambahan. Okay, kita tengok contoh nombor 13. Kalau buku teks awak tu, kita tengok di muka surat berapa? 130. Okey, pastikan semua ada buku teks. Okey, soalan dia. Okey, soalan dia kita baca sama-sama. Dia kata cari bilangan cara nombor 4 digit. So dia nak 4 digit. 1 2 3 4. Boleh nampak eh? Okey, nanti respon kalau terpadam ke apa. Okey, yang dibentuk daripada digit, kita nak digit 2, 3, 5 dan 7. Jika nombor tersebut ialah nombor ganjil. Okey, syarat dia nombor ganjil. Yang pertama ganjil. Yang kedua kurang daripada 500. Okey, apakah syarat nombor yang kurang daripada 500? Kalau kurang daripada 500, maksud dia ni ada apa? Nombor depan mestilah. Hello, ada orang tak ni? Ada. Ha, apa? Kalau 500, nombor depan ni mesti apa? 5. Kalau 5, dah tak 500. 5, 3, 2, 7. Tak boleh. 5, 3, 2, 7. Tak boleh. 7 depan. 2. Okey, depan dia mungkin 2. Atau? 3 sahaja. Okey. Boleh tak? Okey, kalau yang belakang ni pula nombor ganjil, dia mesti apa? Kemungkinan 7 5. Okey, pandai. Lagi 3 5 7. Sebab nombor ganjil ditentukan diganjil atau tidak bergantung kepada nombor yang belakang. Kalau dia ganjil, nombor ganjil lah. Okey, boleh ikut tak? Faham tak situasi ni? Okey, ni soalan kebat lah Dia menguji kefahaman awak. Okey, tengok kita tengok. Kes pertama. Boleh teruskan. Sekejap, kita setting balik. Okey, kes pertama. Okey, jika kes satu jika depan dia dua. Okey, jika depan dia dua. Kalau depan ni dua, belakang ni kemungkinan apa? Kemungkinan 2, 5, 2 dah tak boleh lah kan? Ya tak? 2 dah ada? Tak boleh, 3, 5, 7. Lepas tu, 3, 5, 7. Okey, sebab dia nombor ganjil. Okey Sekarang ni kita dapat. Kalau depan ni 2, maksud dia ada 1 je lah 2. Kotak ni ada 1 je. 2 je. Kotak ni pula, katakan ni 2, yang ni apa tak? Ni kena ada? Berapa pilihan kita? 3. 3. Ada berapa tempat? 1. 1. Bagus. Okey. Katakan kita dah ambil 1. Okey. Yang tinggal adalah nombor apa? 2 dah ada. 7 dah ada. Tinggal adalah 2, 3 dan 5. Betul tak? Betul tak? Betul. Okey. Kotak yang kedua, kita guna warna lain bagi cantik. Kotak yang kedua, berapa pilihan? 2. 2. Daripada berapa tempat? 1. 1, 21. Darab, kalau ni dah ada 1, tinggal berapa ni? 1. 1 pi 1. Ataupun 1 je lah. 1 pi 1, 1 pi 1. 1 pi 1 ataupun 1 je lah. Boleh tak boleh? Okay, so kes yang pertama, kita dapat apa? 1 darab 2 pi 1. Berapa 2 pi 1? Tekanlah kereta. 2 darab 1. 3 pi 1? 3. Cepatlah.
Eh, 3 pergi 1 ada apa? 3. Okey, bagus. So, dapat apa? 1 dah 2 dah 1 dah 3. 6. So, ada 6 cara. Okey. Kes 1. Atau. Atau. Kes 2 eh. Atau. Kes 2. Okey, kalau atau, maksud dia tambah. Kan? So, 6 tambah apa? Alright. Kita ambil balik. 1, 2, 3, 4. Okey, kemungkinan depan ni 3. Kan sebab pilihan kita 2 atau 3 je. Kemungkinan depan ni 3. Kalau kemungkinan depan ni 3, pilihan kita tadi adalah 2, 3, 5, 7. Okey, 2, tak mana ni? Inilah. 2, 3, 5 dan 7. Okey, kalau depan ni letak 3, yang belakang ni kemungkinan apa? Ganjil, ganjil. 5, 7. Haa, kemungkinan ni 5, 7. Boleh ikut tak? Kemungkinan 5 dan 7. Okey, tengok. Kalau kotak pertama ada 3 je. 1 pilih 1 ataupun 1 lah. Darab. Kotak yang ganjil ni, apa kemungkinan dia? 2 pilih 1. Okey, pandai. 2 pilih 1. Okey, 2 pilih 1. Katakan kita dah ambil 5. So, yang tinggal adalah 2 dan 7. So, kotak yang kedua ni kemungkinan dia apa? 2 pilih 1. Okey, pandai. Kalau 2 dah letak sini, yang ni kemungkinan apa? 1. Okey, pandai. 1 pilih 1, 1 je lah. So, awak ambil kalkulator kira. 1 darab 2 pilih 1 apa? 2. 2 darab 1 darab 2. Okey, apa dapat? 4 cara. Ha, okey, pandai. So, 6 campur 4 sama dengan? 10. 10. Oleh sebab itu, ada 10 cara. Dah siap untuk contoh 13. Faham tak? Faham. Faham eh? Okey, bila dah faham. Okey, bila dah faham, saya nak awak buat latihan. Lambat pula keluar iPad ni. Okey, ni tadi lah. Okey, jawapan dia 10. Awak boleh tengok lah. Okey, kek dah pelbagai tapi sama konsep. Okey, saya nak awak buat. Yang ni dah buat belum? 4 ni. Yang ni dah buat belum? Dah. Ni B? B dah? Dah juga. Okey, dah. Okey, pastikan awak buat semua ni. 1, 2, 3, 4. Okey, kemudian awak buat latihan formatif. Okey, mana soalan dia? Lebih kurang cari bilangan nombor. Okey, awak buatlah. Mana nak buat ni? Awak buat buat nombor 1, 2, 3. Buat nombor 3 dulu. Untuk hari ni eh. Lepas tu ni bila-bila awak boleh buat. Dalam masa. Masa bila nak buat? Esok ke hari ni ke? Lusa? Hari ni. Okey, hari ni juga. Okey, cuba eh. Kena rajin sikit. Okey, ni saya off recording dulu. Awak cuba buat nombor 1, 2, 3, 4. Okey. Saya masih lagi dalam Google Meet ni. Saya off.